Bismillahirrahmanirrahim. Firman-firman Tuhan yang menggetar jiwa dalam kitab paling mulia. Santun bahasa Pali mengungkapkan Tripitaka bacaan setiap penganut Buddha atau helai-helai Veda, alunan lagu pengamal ajaran Hindu. Juga baris Injil yang cekal dihayati penganut ajaran Trinity. Semuanya membentuk satu dogma yang sama, yaitu wajib ilmu diterukah, yang asasnya amalan membaca. Seawal Nabi Adam alaihissalam dicipta, saat itulah penerokan ilmu bermula. Dengan membaca segala petanda kebesaran Yang Maha Esa, maka terbinalah ketamadunan manusia. Budaya membaca menepati definisi konsep al-waraq pada zaman Abbasiyah, yakni langkah memulakan gaya hidup membaca dan mengkaji ilmu secara sihat. Pemahaman teori, practicality, proses pendidikan tanpa henti merupakan intipati budaya membaca yang sejati. Semua ini dianggap sebagai perbuatan yang luhur, murni, agung, karena mampu memanusiakan manusia. Maka, budaya membaca amalan mulia menuntut kita untuk menilai kemampuan gaya hidup membaca ini dalam meningkatkan darjat manusia, membentuk individu berilmu, membina masyarakat berjaya, dan menjana minda bangsa. Sekalung apresiasi kepada juragan pembawa acara yang berseri, kombinasi kehakiman yang berintegriti, kelompok pendidik yang bistari, seterusnya hadirin hadirat yang dihormati. Budaya membaca amalan mulia. Begitulah mauduk pidato pilihan di hati untuk dikongsi pada pagi yang ceria ini. Assalamualaikum, salam sejahtera, dan salam satu Malaysia. Sidang penonton penuh santun. Sebelum bahtera berlayar, eloklah kita bersama-sama merungkai mauduk pidato yang termatrai. Menurut Kamus Dewan edisi keempat, membaca membawa maksud memerhatikan isi sesuatu yang tertulis dengan teliti dan memahami kandungannya. Manakala amalan bermaksud sesuatu yang dilakukan sebagai kebiasaan, mulia pula bermaksud tinggi atau luhur. Berdasarkan definisi yang dinyatakan, dapat kita simpulkan bahwa budaya membaca amalan mulia menuntut kita untuk mengamalkan budaya membaca bagi menjadikan kita insan yang kaya ilmu pengetahuan, serta dapat memandu kita ke arah kehidupan yang lebih maju dan sempurna. Oleh itu, bagi merungkai persoalan ini, 3 perspektif hujah saya unjurkan. Sidang hadirin yang dihormati, hujah yang pertama, amalan membaca dapat melahirkan insan berilmu pengetahuan. Kebanyakan perkara yang berlaku di dunia ini dapat kita ketahui melalui wadah membaca. Semakin banyak bahan ilmiah yang dibaca, semakin banyak pengetahuan yang diperolehi. Kajian profil membaca rakyat Malaysia tahun 2008 mencatatkan purata hanya 2 buah buku dibaca oleh rakyat Malaysia dalam setahun. Seterusnya meningkat kepada 11 buah buku setahun pada tahun 2009. Data ini jelas membuktikan bahwa rakyat ataupun masyarakat mula sadar mengenai kepentingan amalan membaca untuk meningkatkan ilmu pengetahuan. Dengan adanya ilmu pengetahuan yang tinggi, kejayaan pasti dapat kita kecapi. Sidang pendengar yang budiman, beralih kepada hujah saya yang kedua, amalan membaca dapat memacu negara ke arah yang lebih maju. Memetik kata-kata mantan Perdana Menteri Malaysia yang keempat dan ketujuh, Tun Dr. Mahathir bin Mohamad, majunya sesebuah negara adalah dengan memiliki generasi yang berilmu tinggi. Justru itu, terbuktilah bahwa melalui wadah membaca dalam penerokan ilmu, sesebuah negara dapat mengorak langkah ke arah kemajuan dalam mendepani era globalisasi yang kian mencabar ini. Sesungguhnya, benarlah kalam pencipta. Ilmu adalah cahaya. Pencetus cahaya ilmu
bermula dengan kalimat Iqra, yakni bacalah. Dengan adanya generasi yang berilmu, negara kita Malaysia akan dapat berdiri seiring dengan negara atas angin. Sudah terang lagi bersuluh. Budaya membaca sememangnya satu amalan yang mulia. Hadirin dan hadirat yang dihormati, kita sadar ilmu manusia cuma setitis berbanding ilmu Tuhan yang selautan tiada bertepi. Namun kerana yakin kepentingan ilmu itu, kita masih meneruskan penerakan ilmu, menerusi amalan membaca. Kewujudan ilmu tidak pernah membeza-bezakan siapakah penuntutnya, dari golongan raja, golongan pemimpin yang berkuasa, hinggalah kelompok hamba. Ilmu tersedia untuk diteroka, buat pedoman di hari muka. Bezanya darjat manusia dilihat menerusi betapa tingginya ilmu di dada. Apabila berilmu, pastinya dipandang mulia. Akhir kata, sudah sampai masanya kita mengorak langkah dan bangun daripada mimpi yang panjang untuk turut serta bersama bangsa-bangsa lain membudayakan diri dengan amalan membaca. Amalan ini akan menjadi tapak permulaan bagi melahirkan modal insan minda kelas pertama. Seterusnya memacu negara menjadi negara maju. Benarlah bahwa budaya membaca amalan mulia. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.